<سؤال> الله اكبر الله اشهد ان لا اله <سؤال> الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدًا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري wahlul ugdata min lisani yafkahu qawli. Tuan-tuan, puan-puan, para penonton sekalian, saya mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan saya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah taala senantiasa mengurniakan kesihatan yang baik kepada kita semua dan memelihara kita di dalam kasih sayangnya dan rahmatnya. Dan apalagi dalam kita menjalani saat-saat yang sangat mencabar ini di mana wabak Covid-19 telah tersebar di seluruh dunia dan membuatkan umat manusia tertanya-tanya bilakah Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan menurunkan pertolongannya dan bilakah Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan menarik balik wabak yang sedang merebak ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala merupakan wujud yang sangat penyayang. Dan Allah Subhanahu Wa Taala merupakan satu wujud yang sentiasa ingin melihat hamba-Nya itu datang dekat kepadanya. Untuk itulah Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ataupun mengutus utusan-utusannya di muka bumi ini untuk menarik umat manusia kepadanya untuk menarik umat manusia mencintainya untuk menarik umat manusia dekat kepadanya. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala mengutus utusan-utusannya, Allah Subhanahu Wa Taala juga menyertakan pengutusan utusan-utusannya itu para rasul dan nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu dengan kitab-kitab suci. Yang mana di dalam kitab-kitab suci itu mengandungi pelajaran mengandungi satu tarbiat untuk umat manusia mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan pelajaran-pelajaran yang terdapat di dalam kitab-kitab suci yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bersama pengutusan utusan-utusannya itu. Dan pada hari ini saya telah memilih satu topik yang sangat penting untuk kita bahaskan di sini sangat penting untuk kita bincangkan di sini. Kerana kalau perkara ini ada, kalau perkara ini hidup di dalam diri kita, maka insya Allah kita akan dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Ta'ala, kita akan dapat meningkatkan kecintaan kita kepada Allah Ta'ala, kita akan dapat meningkatkan kecintaan kita kepada Rasulullah SAW dan agama Islam yang sejati ini. Di samping itu juga, kalau perkara ini hidup di dalam diri kita, maka kita juga akan dapat menyelamatkan dan menghindarkan diri kita daripada perbuatan-perbuatan yang dapat mengundang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, apakah perkara yang sangat penting ini yang perlu ada di dalam diri kita? Untuk itu saya memilih satu perkara ataupun satu uh, satu obat atau satu jalan atau satu solusi di mana kita dapat menjauhkan diri kita, menyelamatkan diri kita daripada keburukan-keburukan dan menarik rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan itu adalah takwa. Kalau kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, banyak sekali ayat-ayat di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberitahukan dan memperingatkan kepada kita semua. Terutamanya kita sebagai orang-orang Islam yang telah menerima Rasulullah SAW sebagai utusannya di akhir zaman ini. Sebagai utusannya yang telah membawa syariat yang paling sempurna. Sebagai Nabi yang merupakan khataman Nabi'in. Di mana selepas kedatangan beliau lagi, tidak ada tidak akan ada lagi Nabi yang boleh datang membawa syariat baru. Nabi yang akan datang Selepas Rasulullah SAW adalah Nabi yang hanya menghidupkan ajaran-ajaran suci, ta'lim-ta'lim -ta yang suci, tarbiat-tarbiat yang suci yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Dan perkara yang paling pokok yang Rasulullah SAW tanamkan di dalam kehidupan para sahabat-sahabat beliau radhiyallahu ta'ala anhum Selain daripada menghidupkan ketauhidan Allah Subhanahuwataala di dalam diri mereka semua, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga telah menghidupkan sifat ketakwaan ini di dalam diri pada sahabat-sahabat tadi Allah -sahabat Taala. Dan kalau kita melihat seperti mana saya katakan tadi, kitab-kitab suci yang diturunkan oleh Allah Subhanahuwataala mengandungi ilmu-ilmu apa, apa namanya? dalil-dalil yang mana boleh membuatkan kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahuwataala. Sebab itulah di dalam Al-Quranul Al Karim kalau kita melihat dari surah Al-Baqarah lagi, Allah Subhanahuwataala telah menyentuh berkenaan dengan perkara ini iaitu ketakwaan ini. Di mana kitab suci Al-Quran yang Allah Taala turunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk umat manusia ini, Allah Taala berfirman Zalikal kitabula raibafi hudallil mutakin. Bahawa kitab ini iaitu Al-Quran. Di dalamnya tidak ada keraguan. Tidak ada syak lagi. Semua yang terdapat di dalam Al-Quran itu adalah merupakan firman-firman Allah Ta'ala yang benar. Dan Allah Ta'ala menurunkan kitab suci ini untuk siapa? Hudalil Mutakin. Adalah untuk orang-orang yang bertakwa. Bukan untuk orang-orang yang bijak pandai. Bukan untuk orang-orang kaya. Bukan untuk orang-orang yang berkulit putih atau berkulit hitam. Tidak. Tetapi, ianya adalah merupakan hudalil mutakin. Iaitu Al-Quranul Karim ini merupakan petunjuk bagi orang-orang yang mutaki. Nah, siapakah orang yang mutaki itu? Siapakah orang-orang yang bertakwa itu? Lebih lanjut Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam ayat yang berikutnya bahwa allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna solat wa mimma razaqnahum yunfiqun. Jelas kepada kita bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan kitab suci Al-Quran ini yang merupakan petunjuk bagi orang-orang mutaqin dan Allah Taala memberitahukan kepada kita Siapakah orang-orang yang muktaki itu? Mereka adalah yang beriman kepada yang ghaib. Kemudian wa yuqimuna dan mereka adalah orang-orang yang mendirikan solat. Wa mimma razaqnahum dan lebih lanjut lagi Allah Subhanahu wa taala berfirman setelah mereka beriman kepada yang ghaib setelah mereka mendirikan solat Kemudian apa saja rezeki yang Allah Ta'ala berikan Sebahagiannya mereka belanjakan kejaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala semula Dan inilah beberapa ciri orang-orang mutaki yang Allah Ta'ala firmankan di dalam Al-Quranul Al Karim Jadi kitab suci Al-Quran ini merupakan petunjuk bagi orang-orang mutaki Kalau kita ingin menjadi orang-orang yang mutaki Kalau kita ingin menjadi orang-orang yang terselamat daripada melakukan keburukan-keburukan atau menjadi orang-orang yang melanggar perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala, maka wajib bagi kita untuk menelaah pelajaran-pelajaran yang terdapat dalam kitab suci Al-Quran, bukan sahaja menelaahnya, malah kita berusaha untuk mengamalkan segala perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala di dalam kehidupan kita. Yang dengan kita mengamalkan segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala itulah kita akan dapat menyelamatkan diri kita dan kita dapat menjauhkan diri kita dari perbuatan-perbuatan yang boleh mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Lebih lanjut lagi Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al Imran ayat yang ke-103. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ini yang Allah Taala inginkan daripada kita. Bahawa bahaya orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan ketakwaan yang sebenar-benarnya. Jadi bukan ketakwaan yang hanya di surface saja, hanya di permukaan saja tidak, hanya di luaran saja tidak, tetapi dalaman kita pun, kerohanian kita itu haruslah sudah dipenuhi dengan sifat ketakwaan. Ini yang diinginkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita dapat menghidupkan ketakwaan yang sebenar-benarnya. Dan Allah Subhanahu wa taala lebih lanjut berfirman, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Dan janganlah kamu mati kecuali dalam kamu keadaan menyerahkan diri. Kamu dalam keadaan muslim. Muslim maksudnya kita menyerahkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi takwa ini satu perkara yang sangat penting untuk kita berusaha menghidupkan di dalam kehidupan kita. Kerana dengan ketakwaan inilah seperti mana saya katakan tadi kita dapat meraih kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dapat meningkatkan kecintaan kita kepada Allah Taala kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada agama Islam ini. Dan dengan meningkatnya kecintaan kita kepada wujud-wujud ini, maka dengan sendirinya kita akan membenci keburukan-keburukan. Kita akan selalu mencintai untuk melakukan kebaikan-kebaikan kerana dengan kebaikan tu nantilah kita akan dapat meraih kasih sayang Allah Taala. Berkenaan dengan takwa ini, seperti mana saya katakan tadi terlalu banyak, terlalu banyak ayat-ayat di dalam Al Quran yang menyentuh berkenaan dengan ketakwaan ini. Tapi saya memilih beberapa ayat seperti yang tadi surah Al-Baqarah kemudian dari surah Al-Imran ayat 103 dan selanjutnya dalam surah Al-Imran juga ayat yang ke-134 hingga 136 Allah Subhanahu Wa Taala memberitahukan kepada kita semua bahawa Auz Billah mina Shaitan Rajaim, Wasariu ila maqfiratim min Rabbikum, Wajannatin ardhuhas samawat wal ardh, أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والدراء وَالْكَازِمِينَ الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا فاستغفروا لذنوبهم وما يغفر الذنوب إلا الله walam yusiru ala ma faalu wahum yaalamun. Satu lagi ayat yang Allah Subhanahu Wa Taala peringatkan kepada kita semua. Allah Subhanahu Wa Taala itu seperti mana saya katakan tadi, dia sangat sayang, dia sangat cinta kepada kita. Dia tidak mahu makhluk ciptaannya ini yang bernama manusia ini jauh daripada dia. Sebab itulah di dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dan bersegeralah kamu. Itu cepat-cepatlah kamu. Ha? Berlari ke arah ampunan dari Tuhanmu. Dan syurga yang nilainya sama dengan seluruh langit dan bumi yang disediakan untuk siapa? Kembali kepada topik perbahasan kita tadi. Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala memanggil kita kepada makfirahnya, kepada syurganya yang nilainya sama dengan langit dan bumi. Dan disediakan untuk siapa? Untuk orang-orang yang bertakwa. Jadi ini tuan-tuan dan perempuan sekalian, betapa pentingnya kita menghidupkan ketakwaan itu di dalam diri kita. Bahawa itu adalah merupakan apa yang telah disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Syurga ini disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Keampunan ini disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. ini disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bagi orang-orang yang bertakwa. Dan siapa orang yang bertakwa itu Allah Taala menerangkan di dalam ayat ini juga. Kalau tadi di dalam surah Al Baqarah Allah Subhanahu Wa Taala berfirman bahawa Allah Zina yuk minunabil qaib wa yuki munasolat wa mimmarozaknahum minfiqun. Dan di dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala berfirman bahawa orang-orang mutaki itu adalah orang-orang yang allazina yunfikuna fis sarai wad Bahawa orang-orang mutaki itu adalah orang-orang yang membelanjakan membelanjakan hartanya menginfakkan hartanya baik di waktu senang ataupun baik di waktu dia lapang banyak rezeki maupun dalam keadaan dia berada dalam keadaan kesempitan. Dia tetap membelanjakan hartanya di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan selanjutnya Allah Subhanahu Wa Taala memberitahukan tanda-tanda orang yang mutaki itu adalah yang menahan marahnya dan memaafkan manusia. Dan ini merupakan satu amalan ataupun satu perbuatan yang sangat sukar untuk kita lakukan. Tetapi inilah yang dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita ingin menjadi pewaris kepada syurga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu, kalau kita ingin menjadi orang-orang yang mutaki, maka di samping kita membelanjakan harta kita di dalam Allah Taala dalam keadaan senang maupun susah, kita juga dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk mengawal kemarahan kita, untuk memberikan maaf kepada orang lain. Dan inilah yang dipercontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan akhlak yang dipercontohkan oleh Rasulullah Sallam ini sangatlah luar biasa tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan kalau kita dapat melakukannya, dan kalau kita dapat menghidupkan akhlak Rasulullah SAW ini di dalam diri kita, di dalam kehidupan kita, seperti mana Rasulullah SAW telah menarik orang-orang yang tadinya menentang beliau, orang-orang yang tadinya berusaha untuk membunuh beliau, orang-orang yang tadinya yang menyusahkan beliau. Kita melihat akhlak Rasulullah SAW bagaimana beliau di Fatah Makkah beliau membebaskan kesemua mereka yang tadinya berusaha untuk membunuh beliau, berusaha untuk menghapuskan beliau, berusaha untuk menghancurkan beliau. Orang-orang kafir Mekah waktu itu telah dibawa di hadapan beliau sebagai tawanan. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kedatangan beliau adalah merupakan rahmatan lil alamin. Beliau telah membebaskan mereka. Beliau telah memaafkan mereka semua. Dan inilah tuan-tuan dan puan-puan sekalian seperti mana saya katakan tadi. Apabila kita dapat menghidupkan sifat ini yang dimiliki oleh Rasulullah SAW ini, yang dipercontohkan oleh Rasulullah SAW ini di dalam kehidupan kita, maka seperti mana Rasulullah SAW telah mencapai tahap ataupun darjat yang paling tinggi dalam ketakwaan. Kita pun sebagai murid, kita pun sebagai pecinta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun dengan mengamalkan akhlak suci, akhlak yang cantik yang dipercontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita pun akan menjadi orang-orang yang bertakwa. Yaitu dengan membelanjakan harta benda kita dari Allah Taala dan dengan mengawal kemarahan kita serta memberikan maaf kepada orang-orang yang telah membuat salah kepada kita semua. Kenapa? Kerana lebih lanjut dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala berfirman bahawa Allah mencintai orang-orang yang berbuat baik. Jadi inilah yang diinginkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada kita semua. Allah Subhanahu Wa Taala memanggil kita, menyeru kita, memberitahukan kepada kita semua bahawa bersegeralah kamu kepada makfirah ataupun ampunan Allah Subhanahu Wa Taala. dan bersedialah kamu kepada syurga Allah Subhanahu wa taala yang disediakan untuk orang-orang muttaqi dan tadi telah diterangkan siapakah orang-orang muttaqi itu. Jadi mudah-mudahan kita sentiasa dapat menghidupkan sifat-sifat itu di dalam diri kita di mana kita akan menjadi orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita akan menjadi orang-orang yang sentiasa ingin mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan hidupnya sifat ketakwaan di dalam diri kita. Kemudian apa yang dinasihatkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam hadis? Kalau tadi kita dah mendengar beberapa ayat di dalam Al Quranul Karim, mari kita mendengar dan menyimak apa yang disabdakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam Hadis saya ambil satu hadis yang sangat singkat yang diriwayatkan oleh Tarmizi ataupun di dalam kitab Tarmizi bahawa Rasulullah SAW bersabda bertakwalah di mana saja kamu berada. Jadi kita bukan menghidupkan ketakwaan itu ketika kita berada dalam keadaan yang susah tidak, tetapi di mana saja dalam keadaan apapun kita hendaklah bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Lebih lanjut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahawa dan susulilah perbuatan dosa dengan amalan yang baik. Ini nasihat Rasulullah SAW itu bertakwalah di mana saja kamu berada dan susulilah perbuatan dosa dengan amalan yang baik. Apabila kita ataupun seseorang itu telah tenggelam dalam perbuatan mungkar. Maka dia jangan terus tenggelam di dalam perbuatan itu. Kerana ianya akan menjauhkan diri kita daripada Allah Ta'ala. Sebaliknya, kita cepat-cepat sedar apabila kita telah melakukan satu pelanggaran, satu perbuatan mungkar yang dapat mengundang kemurkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita cepat-cepat menyedarkan diri kita. Dan kita berusaha untuk membuat kebaikan-kebaikan. Ini tidaklah bermaksud bahawa kita ini digalakkan untuk melakukan satu perbuatan mungkar kemudian disusuli dengan perbuatan yang baik tidak setiap kali kita harus melakukan itu tidak kerana apa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lebih lanjut bersabda bahawa dengan perbuatan-perbuatan ataupun dengan disusuli perbuatan dosa itu dengan disusuli dengan perbuatan-perbuatan yang baik nescaya amalan yang baik itu akan memadamkan perbuatan-perbuatan ataupun dosa-dosa kita yang lalu itu. Ha. Dengan sendirinya, kita akan timbul kebencian untuk melakukan perbuatan-perbuatan mungkar. Hmm. Apabila kita dah melakukan satu pelanggaran, kita dah melakukan satu kemungkaran, mahu kita susuli dengan perbuatan yang baik, maka perbuatan yang baik itu akan memadamkan ha, ataupun akan menjauhkan dan menghindarkan diri kita dari melakukan perbuatan-perbuatan yang mungkar, perbuatan-perbuatan yang buruk yang dapat mengundang dan menarik kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dengan sendirinya apabila kita lebih lebih banyak membuat kebaikan-kebaikan, maka itu akan pasti menarik kasih sayang Allah Taala, menarik rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah Rasulullah SAW bersabda di sini bahawa bertakwalah di mana saja kamu berada, dan susulilah perbuatan-perbuatan dosa itu dengan amalan-amalan yang baik. Kerana dengan amalan-amalan yang baik itu, ianya akan memadamkan amalan-amalan yang mungkar itu, amalan-amalan yang buruk itu, yang dengan kata lain, amalan-amalan yang baik itu akan membuatkan kita tidak mahu lagi memandang perbuatan-perbuatan yang buruk. Timbul rasa benci di dalam diri kita untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang mungkar. Timbul rasa tidak sukanya kita melakukan perbuatan-perbuatan yang dapat uh, ataupun yang uh, uh, melanggar perintah-perintah Allah Taala. Ha jadi di sinilah tuan-tuan dan puan-puan sekalian bahawa apabila kita dapat menghidupkan ketakwaan di dalam diri kita seperti mana dalam permulaan tadi saya katakan bahawa dia akan membuatkan kita itu menjadi benci untuk melakukan perbuatan-perbuatan mungkar, perbuatan-perbuatan yang melanggar perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita berbalik kepada ayat suci Al-Quran di mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman eh, di dalam Al-Quran, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Hebat apabila kita dapat menghidupkan takwa ini di dalam diri kita. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, barang siapa bertakwa kepada Allah, nescaya dia akan membuatkan baginya jalan keluar. Kita sebagai manusia, kita tidak terlepas daripada bermacam-macam masalah di dalam kehidupan kita. Apalagi dengan keadaan wabak COVID-19 yang sedang merebak ini. Bermacam-macam masalah. Yang hadir di depan kita. Yang kalau kita tidak dapat ataupun kalau kita tidak ada kekuatan untuk menghadapinya, maka kita tidak dapat keluar daripada masalah itu. Nah, untuk itulah Allah Subhanahu Wa Taala memberitahukan kepada kita bahawa barang siapa yang bertakwa kepada Allah Taala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah Subhanahu Wa Taala akan membuatkan jalan keluar baginya dengan kita menghidupkan sifat ketakwaan ini di dalam diri kita sifat uh, takut dan taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam diri kita maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan membuka jalan keluar bagi kita dari masalah-masalah 1001 masalah yang kita hadapi di dalam diri kita ini Allah Ta'ala akan membuka jalan keluar dengan syarat bahawa kita haruslah menghidupkan sifat ketakwaan ini di dalam diri kita. Dengan kata lain, kita senantiasa menghidupkan sifat keitaatan kita kepada Allah Ta'ala. Sifat kecintaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sifat kecintaan kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan kecintaan itu nanti kita dengan rela hati, dengan senang hati kita akan melaksanakan dan melakukan perintah-perintah Allah Taala Begitu juga akhlak-akhlak ataupun sifat-sifat uh, yang telah dipercontohkan oleh Rasulullah SAW kita dapat melakukannya dan dapat menghidupkannya di dalam diri kita. Yang dengan itu nanti kita akan terhindar daripada segala perbuatan-perbuatan buruk. Dengan kata lain Allah Subhanahu Wa Taala membuka jalan bagi kita untuk keluar daripada masalah-masalah kita. Ha? Kalau kita tadi terjerat di dalam satu keburukan, di dalam satu perbuatan mungkar, Maka dengan hidupnya sifat ketakwaan di dalam diri kita itu Allah Subhanahu Wa Taala akan mengeluarkan kita daripada uh, kerangka rangka perbuatan-perbuatan buruk itu. Lebih lanjut Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dan Dia akan memberikan rezeki kepadanya dari arah yang tidak pernah ia sangka. Orang-orang yang mutaki ini, orang-orang yang bertakwa kepada Allah Taala ini di samping dia Selamat daripada perbuatan buruk, Allah Ta'ala membukakan jalan-jalan keluar baginya daripada perbuatan-perbuatan buruk ataupun dari masalah-masalah yang dihadapi, Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga akan memberikan rezeki-rezeki yang dari mana dia tidak pernah sangkakan. Sangat sangat luar biasa ketakwaan ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi ianya menuntut Pengorbanan daripada kita semua untuk menghidupkan ketakwaan ini di dalam diri kita. Jadi buah-buah ataupun hasil ataupun natijah daripada kita menjadi orang-orang mutaki, menjadi orang-orang yang bertakwa, menjadi orang-orang yang taat kepada Allah Taala dan takut kepada Allah Taala, buahnya sangatlah luar biasa di mana Allah Subhanahuwataala akan memberikan rezeki kepada kita daripada mana kita tidak pernah. Memikirkannya. Kita tidak pernah bayangkan daripada rezeki itu datang. Tetapi apabila kita dah bertakwa kepada Allah Taala, maka rezeki demi rezeki Allah Taala akan berikan kepada kita dan Allah Taala akan membuka jalan keluar bagi kita daripada segala masalah-masalah yang kita hadapi. Selanjutnya kita pergi pula kepada apa yang dinasihatkan oleh Hazrat Masimud Alaihissalatu Wassalam kepada kita semua apa yang diinginkan oleh Hazrat Masimud alaihi salatu daripada kita semua. Hazrat Masimud alaihi salatu tidak menginginkan kekayaan kita. Hazrat Masimud alaihi salatu tidak menginginkan pangkat kita, darjat kita. Tidak. Yang diinginkan oleh Hazrat Masimud alaihi salatu Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alaihi salatu daripada kita semua adalah kita jadilah orang yang mutaki. Inilah perintah yang Hazrat Masimud alaih salatu wassalam terima daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Iaitu mengumpulkan ataupun mengajak, menyatukan orang-orang yang di dalam dirinya ada sifat-sifat ketakwaan. Inilah yang diinginkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dengan tujuan inilah Allah Taala mengutus Hazrat Masihmat Rasulullah Azam Seperti mana saya katakan tadi, Hazrat Masihmat Rasulullah Sallam tidak menginginkan kekayaan kita, tidak menginginkan wang ringgit kita tidak. Yang diinginkan oleh Hazrat Masihmat Rasulullah Sallam daripada kita semua adalah jadilah kita orang yang mutaki. Sebab itulah Allah Taala memerintahkan kepada beliau untuk membentuk satu jemaat ini, satu jemaat yang terdiri daripada yang di dalamnya terdiri dari orang-orang yang muttaqi, orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang mencintai Allah taala, orang-orang yang takut kepada Allah taala, orang-orang yang taat kepada perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah Hazrat Masmud Laisatu Sallam di dalam salah satu nasihat beliau, beliau memberitahukan kepada kita semua bahawa nasihat yang aku rasa perlu untuk anggota jemaatku ialah tentang ketakwaan. Ini kerana menurut orang-orang yang berakal Tuhan tidak suka kepada perkara-perkara selain ketakwaan. Jadi orang-orang yang bijak pandai, orang-orang yang bijak sana, orang-orang yang berfikiran jauh, mereka pun mengatakan bahawa yang Allah Taala inginkan adalah hidupnya ketakwaan di dalam diri hamba-hambanya itu yang Allah Taala inginkan dan itulah yang dinasihatkan oleh Hazrat Masimud Alaih Sallam kepada kita semua bahawa nasihat yang paling penting yang beliau merasa perlu untuk menasihatkan kepada jemaatnya adalah berkenaan dengan ketakwaan kerana inilah yang akan membuatkan seperti mana saya katakan tadi membuatkan kita dekat kepada Allah Taala kita dekat kepada Rasulullah SAW, Kita dekat kepada kebaikan-kebaikan. Jadi takwa ini satu perkara yang sangat penting untuk kita senantiasa hidupkan di dalam uh, diri kita. Dan satu lagi Hazrat Masimud Rasulullah S.A.S. menasihatkan kepada kita semua bahawa ingatlah dengan sebaik-baiknya. Jika lanat Tuhan tidak bersama-sama dengan lanat manusia, maka Ia tidak memberi apa-apa kesan. Jika Tuhan tidak menghendaki untuk menghapuskan kita, maka kita tidak akan dapat dihapuskan oleh sesiapa pun. Jadi ini satu satu keyakinan yang diberikan oleh Hazrat Masihmuat oleh Salawat kepada kita semua, bahawa kalau ketakuan ini ada di dalam diri kita. Kalau Tuhan tidak mau menghancurkan kita, kalau Tuhan tidak mau menghapuskan kita, maka tidak ada orang yang boleh menghapuskan kita. Dengan syarat bahawa kita haruslah menghidupkan ketakwaan ini di dalam diri kita. Maka insyaallah segala masalah yang kita hadapi Allah Subhanahu wa taala akan jauhkan dan Allah Taala akan menarik kita kepada kasih sayangnya dengan adanya sifat ketakwaan di dalam diri kita. Dimana dengan ketakuan itu tadi akan membuatkan kita membenci keburukan-keburukan kita akan membenci perkara-perkara yang mungkar dan kita akan senantiasa ingin mendekatkan diri kita kepada amalan-amalan yang soleh kepada amalan-amalan yang baik kepada perintah-perintah yang baik yang Allah Taala perintahkan di dalam Al Quranul Karim begitu juga kepada nasihat-nasihat yang sangat cantik yang diberikan oleh Rasulullah SAW juga nasihat-nasihat yang diberikan oleh Hazrat Masihul Salahutul Alam kepada kita semua yang dengan kita mengamalkan nasihat-nasihat itu kita akan menjadi orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita akan menjadi orang-orang yang akan mewarisi syurga Firdaus yang dipersiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang mutaki. Kemudian Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis Allah Ta'ala Nabi Aziz bersabda bahawa takwa adalah seseorang itu sedapat mungkin memenuhi janji-janjinya dan segala amanah yang diberikan oleh Tuhan dan begitu juga janji dan amanah terhadap makhluk. Iman yang sebenar adalah menyempurnakan janji terhadap Tuhan juga dan janji terhadap makhluk juga. Barulah seseorang itu boleh dikatakan orang yang bertakwa. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, seperti mana di dalam salah satu syair Hazrat Masimud alaihi salatu menuliskan bahawa har ek neki ki jar ye itika hai agar ye jar rahe to sab kuch raha segala akar segala kebaikan itu adalah dari ketakwaan itu akar segala kebaikan itu berpunca daripada takwa kerana dengan adanya takwa itu, kita akan dapat menarik kebaikan-kebaikan lainnya. Kemudian, kerana ini merupakan satu syair yang berupa ilhami, iaitu Allah Ta'ala mengilhamkan kepada Hazrat Masimud SAW. di mana Hazrat Masimud SAW, seperti mana saya katakan tadi, menulis rangkap pertama, Hari Ikniki Kijari Itikah. Kemudian, kalam beliau itu terberhenti, tak boleh nak melanjutkan apa nak disambung lagi. Kemudian Allah Taala menyambung syair itu agar ia jarah itu sabkushrah. Kalau akar ini ada, iaitu akar ketakwaan itu ada di dalam diri seseorang itu, maka segala kebaikan-kebaikan itu dapat diraih. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mudah-mudahan dengan apa yang saya kongsikan pada hari ini dapat meningkatkan. Kecintaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kecintaan kita kepada Rasulullah SAW, kecintaan kita kepada Islam, kecintaan kita kepada Hazrat Masimud Alaihi Wasallam, kecintaan kita kepada Khilafat dan kecintaan kita kepada sesama manusia dengan kita menghidupkan pokok ketakwaan di dalam diri kita, dahan ketakwaan di dalam diri kita. Mudah-mudahan. Dengan apa yang saya kongsikan bersama tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bukan saja bermanfaat bagi Tuan-tuan dan puan-puan sekalian tetapi juga bermanfaat bagi saya untuk kita sentiasa menghidupkan pokok ketakwaan ini di dalam diri kita yang dengan adanya takwa itu dapat meraih kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala dan dapat menghindarkan diri kita daripada segala keburukan-keburukan dan dengan ketakwaan itu juga Allah Subhanahu Wa Taala dapat menjauhkan kita dari segala masalah-masalah kita dan akan memberikan rezeki-rezeki kepada kita daripada mana yang kita tidak pernah sangkakan. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan demikian bagi kita semua. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله